Jarvis Wari, semalam tak isi kehadiran ke Jarvis? Cikgu tahu awak hadir. Tapi awak tak isi link kehadiran. Okay, pastikan bila masuk meet, isi waktu awak meet lah. Isi waktu meet supaya nanti tak terlupa dan cikgu pun juga boleh tahu yang siapa yang ikut meet, siapa yang tak ikut meet. Siapa yang hanya rujuk pada recorded sahaja. Okay. Ya, yeah, good morning. Alright, so bolehlah kita mula sekarang. Okay, Assalamualaikum. Good morning to all students for Science 5. Okay, kita jumpa lagi untuk kelas hari ini. Alright, satu waktu sahaja, jadi kita hanya ambil masa sedikit sahajalah. Sedikit pun tak sedikit sangat. Lebih kurang 30 minit macam tu jugalah. Okay, alright. So, refer to your textbook lah. Today kita akan tengok textbook untuk problem solving. Okay, hari ni kita cuma sempat tengok untuk intersection. So, refer to page 103. Okay, your textbook page 103. Okay, sementara tu cikgu nak share dulu cikgu punya screen. Sekejap eh. Okay, sementara cikgu nak share screen, isi kehadiran. Jangan lupa isi kehadiran. Okay. Okay. Baik, sekali lagi cikgu pesan isi kehadiran sekarang supaya tak terlupa. Satgi ada yang habis kelas je, satgi tak ada je mesej kata cikgu tak sempat isi kehadiran. Okay, awak isi sekarang, isi masa meet supaya cikgu dapat kenal pasti yang masuk meet dan tak yang tak masuk meet. Alright, okay. Memang kat sini cikgu boleh je nampak. Okay, sekarang dah ada 15 orang yang masuk meet. Alright, okay. Okay, textbook page 103, kita akan tengok this example. Alright, this example, it is about the learning standard for today is to solve problem involving intersection of sets. Actually, masa kita buat module yang cikgu dah sediakan itu, okay, dia dah include dah pun problem solving. Okay, cuma yang itu dalam ada sedikit-sedikit sahaja contohnya. Alright, so kita akan tengok yang based on textbook. In example 6, okay. A total of 140 students, form 5 pupils are given the opportunity to attend the intensive class for history and Bahasa Melayu. Okay, bila awak baca ni, okay, baca dia punya statement, this statement, awak kena identify apa dia, which this one, apa setnya, okay? Ini refer kepada apa? Is it refer to the number of elements? So, awak kena kenal pasti. So, based on this one, apa yang awak nampak kat sini, awak yang boleh kita tengok based on the first sentence here, okay? 140 form 5 pupils. So, this one is the total untuk element for universal set. Okay, total element of universal set. 140. Jumlah semua form 5 itu adalah 140. Given opportunity to attend intensive class, history and Bahasa Melayu. So, ada berapa set dalam universal set? There are two set. Okay. So, ada set history. Okay. Okay. Set H. Dan satu lagi set. Letaklah apa-apa huruf pun tak ada masalah. Okay, asalkan awak tahu yang awak buat tu represent which set. Okay, normally awak ambil pangkal huruf depan dah untuk namakan set. Okay, namakan set mesti guna huruf besar, right? Okay, and then 65 people choose Bahasa Melayu. Okay, so ini represent, okay cikgu tulis kat bawah ni. Okay, bila baca terus keluarkan information, alright? Yang pertama tadi, number of elements for universal set is 140. Okay, kemudian dia dah bagi kat sini 65 people choose Bahasa Melayu. Tadi kat atas ni cikgu dah tulis set M, refer to represent Bahasa Melayu. So, NM, okay, means that elements in set M is equals to 65. Okay, awak kena perhatikan betul-betul ayat tu dia sebut Bahasa Melayu ataupun Bahasa Melayu only.
So kena tengok betul-betul lah. Okay, dan this statement dia kata bahasa Melayu, maksudnya keseluruhan untuk yang ambil bahasa Melayu. Kalau dia kata bahasa Melayu only, tu ada nanti kita kena tengok kalau dalam example yang lain nanti ya. Okay. This one, lepas tu 70 people choose history. So untuk elements of H, okay, element of set H is equals to 70. Alright. Okay. While, kat sini dia sebut. While 50 people choose both bahasa Melayu and, okay, dia kata kat sini dia ada guna perkataan and. Cikgu tekankan word-word yang penting tu cikgu tekankan. Yang pertama tadi cikgu sebut tentang only. Kalau word only, macam mana dia, apa yang dimaksudkan dengan only. Lepas tu kat sini dia guna perkataan and. Both, okay, maksudnya 50 people choose both bahasa Melayu and history. Dia join dua-dua sekali intensive class. Bahasa Melayu pun dia join, untuk history pun dia join. So ini represent this value, the 50 people tu refer kepada number of elements M intersection H ataupun H intersection M pun boleh. Maksudnya dia ambil dua-dua sekali. So kalau untuk dia keyword dia N, keyword dia N, ini represent intersection. Okay, nanti awak jumpa pula kataan or. Nanti dalam tajuk union, okay, dalam yang subtopik union akan jumpa pula kataan or. Okay, or tu nanti kita akan tengok. Right, okay. So this one, the intersection, number of elements for M intersection H is 50. Alright, okay. The question, okay, ni dah selesai. Kita take out all the information from the statement. Alright, so kita tengok apa question yang nak calculate. Calculate the total number of people who attend the intensive class. Total student ada 140, but not semua, bukan semua 140 tu yang ambil intensive class. Okay, kena fahamkan di situ. Maksudnya sekarang this question dia nak suruh cari berapa yang masuk intensive class. Awak tak boleh simply ambil 65 plus 70. Tak boleh, eh? So macam mana nak dapatkan this answer? Okay, kita mesti try lukis the Venn diagram. Pengetahuan untuk kemahiran awak melukis Venn diagram kena tahu, kena ada. Okay, kena tahu macam mana nak lukis Venn diagram. Alright, okay. And then the second question, total number of people who do not attend any intensive class. Ada je yang tak ambil. Macam hari ni, okay, bagi contoh lah, bagi sikit kat mereka kan. Okay, macam hari ni yang masuk kelas berapa orang ni? 18 orang. Ada balance lagi tu yang tak masuk kelas, padahal dia orang dah termasuk dalam universal set. Harap mereka pun tengok lah nanti recorded video ni. Okay, so kita sekarang kita lukis the Venn diagram. Macam mana nak represent Venn diagram? Okay, so tengok kat situ ada two set. Okay, ada two set. Okay, macam mana cikgu nak lukis? Okay, jap. Ada two set. Cuk. Silap, ambil pen ni. Dah lama tak menulis, dah tak ingat dah. Okay. So kita lukis Venn diagram ada dua set. Okay, set yang pertama ni, okay, Untuk represent set M. Okay, kemudian ada satu lagi set dan dia ada intersection. So kita kena bagi nampak dia punya intersection. So kita lukis satu lagi set. Ini adalah set H. Okay, set H. Okay, tak habis lagi. Okay, the first step awak lukis dulu shape. Jangan masuk lagi bilangan, tak payah kira lagi untuk bilangan tu. Lukis shape dulu, apa set yang ada. Set M, lepas tu set H, dia ada intersection. And then kita akan lukis pula universal set because dia ada bagi kat situ total student. So kita akan ambil lukis bentuk universal set. Okay, so this one represent universal set. Okay,
Next, baru kita masukkan the number of elements. Okay, nak tulis number of elements, start dengan intersection. Always start dengan intersection. Okay, itu yang akan guide awak untuk buat yang seterusnya. Alright, okay, so tengok intersection is 50. Okay, cikgu tunggu guna color lain lah supaya nampak jelas. Okay, this intersection, jangan letak dot ya. Kalau letak dot, itu represent elements. Kalau tak ada dot, that one represent number of elements. Alright, so intersection is 50. So yang ni yang cikgu nak sebut tadi, only represent this side. Maksudnya dia cuma ambil bahasa Melayu sahaja. Okay, so yang kita nak cari ni only, bahasa Melayu only. Berapa value yang bahasa Melayu only? So kita kena tengok kat sini bahasa Melayu 65. So you minus lah 65. Okay, cikgu tuliskan kat sini 65 minus dengan intersection. Minus dengan 50. So yang ambil bahasa Melayu only is 15 students. Okay, 15 peoples. Alright, macam tu juga untuk yang history only. Okay, untuk history only, totalnya untuk history, total untuk history is 70. So history only, kalau history only, 70, you minus with the intersection, minus dengan 50. So yang ambil history only is 20. Okay, so kat sini kita dah boleh jawab the first question, question A. Okay, question A, total number of people who attend the intensive class. So untuk answer A, totalnya ialah, okay, awak ambil value yang mana? 15, you plus 50 plus dengan 20. Okay, 15 plus 50 plus 20. So yang ambil intensive class, who attend the intensive class is berapa tu? 70, 85. Okay, is it 85? Betul lah. Okay, 85. Okay, so dah boleh answer question A. Question B, okay, tengok balik. Total people do not attend any intensive class. Dia tak masuk pun mana-mana intensive class. So itu adalah complement. Okay, untuk M union H complement. Right, cikgu masuk sikit dengan union. M union H, cikgu tulis lah supaya nampak jelas. M union H. Okay, yang actually yang awak kira kat sini tadi M union H. Alright, kalau, okay, cikgu tulis lah nampak sikit. N union, number of element M union H is equals to 85. So untuk N, M union H complement, selain daripada yang ambil intensive class tu, okay, total student, okay, total student ada 140. This one, 140. So this one is 140 minus dengan totalnya 85. So yang tak attend in any intensive class is it 55? 55. Okay, so yang dekat luar ni is 55. Okay, yang tak attend intensive class is 55. So you now you can answer question B. Okay, question B. Alright, question B is equals to yang tak attend, okay, 140 minus 85 equals to 55. Okay, itu sahaja. Okay, yang penting faham that statement. Kemudian based on the statement given, okay, cuba lukis Venn diagram. Venn diagram ni yang akan bantu awak nak jawab that question. Alright, okay. Kalau tengok balik jumlah dia, awak jumlahkan semula. Okay, kalau awak jumlahkan semula, 15 plus 50 plus 20 plus 55 akan dapat balik total 140. Okay, akan dapat balik jumlah untuk universal set, number of element in universal set. Okay,
Ada nak tanya setakat ni? Tak ada. Okay, kita teruskan dengan example 7. A total of two, okay, example 7 in page 104. Mungkin dekat awak punya screen tak nampak, tak jelas. So awak refer pada page 104. Okay, a total of 200 university students takes part in a survey on use of technology device. The results, okay, so yang ini adalah universal set lah. And universal set is 200. Okay, total semua. Alright. Kemudian the results of the survey shows that 155 students have mobile phone. Okay. Alright. So N universal set is 200. Kemudian mobile phone, awak namakan je lah set itu sebagai apa pun. Contohnya awak nak buat apa? P ke M ke? Okay. Contohnya awak nak kata untuk P lah. Ada lain P? Okay, tak ada. NP. Okay, mobile phone. P tu refer pada mobile phone. 155. Okay, kemudian 90 student have laptops. Okay, so kita namakan NL equals to 90. Okay, and then 37 student have tablets. Okay, the tablets. So NT 37. Okay. Next, kita baca betul-betul. 4 student have both laptops and tablet only. Okay. 4 student have both laptops. Laptop is L, tablet is T. So kat sini N L intersection. Bila ada perkataan N tu lah. Bila dia kata N, both laptop and tablet. L intersection T, okay, equals to 4. Okay, equals to 4. Kemudian 50 students have both mobile phones and laptops only. Okay, phone and laptops. So N P intersection L equals to berapa tadi? 50. Okay, and then 5 students have both mobile phone and tablets only. Okay, so sini P dengan T. Okay, and P intersection T equals to 5. Okay, yang ni panjang sikit lah dia punya, dia bagi dia punya statement tu. And 83 student have mobile phones only. Okay. Yang ni maksudnya apa? Maksudnya yang ada mobile phone sahaja. Okay, dia ada yang sahaja. Okay, sahaja. Okay. So kita akan lukis, kita akan try lukis the Venn diagram. Okay. Macam mana bentuk Venn diagram tu sekarang ni ada berapa set? Okay. Ada berapa set? Semua ada 3 set. So you draw 3 sets. Okay. Draw 3 set dan you know that 3 set dia ada intersection. Okay. Lukis lah. Macam mana pun tak apa. Okay. Right. So you name, awak namakan that set. Okay. Set yang ada tu. Okay, namakan dia ada apa tadi kita list? Phone, kemudian dia ada laptops and tablet. Okay. Sekarang ni, okay, kita baca soalan. Okay, soalan dia. Calculate total number of students who have all three technology devices. Maksudnya yang ni apa? Yang ini dia ada 3-3 sekali. Kalau ada 3-3 sekali, dia nak tahu kat sini. Kat yang intersection 3-3 sekali. X. Okay? Dia ada 3-3. Okay? Dia ada phone, dia ada laptops, dan dia ada tablet. Okay? So yang tu kita tak tahu. Sebab dalam statement dia tak mention berapa. Okay?
Lepas tu soalan yang kedua, total number of student who do not have any of the technology device. Maksudnya ada juga yang tak ada apa-apa, tak ada phone, tak ada laptop dan tak ada sebagai apa, tablet. So kita lukis sana. Okay. So kita akan lukis that universal set. Okay, saya cuba kecilkan dulu nak mudahkan lukis. Okay, so this one, okay, is universal set. Okay, right, sekarang kita nak ambil, masukkan information yang ada, masukkan dalam Venn diagram. Okay, so kita akan mula dengan intersection. Okay, kita akan mulakan dengan intersection. Macam cikgu dah sebut tadi, mula dengan intersection. Tapi dekat this intersection, okay, okay, tengok baliklah, tengok balik apa yang ada kat sini. N intersection T, L intersection T. Yang kat sini dia dah sebut L intersection T. Mana L intersection T, eh? Okay, yang dia ada perkataan only ni, L intersection T. Okay, actually yang ni dia ada tambah lagi sebenarnya. Dia ada tambah lagi value. Okay, yang kita tak tahu. Alright, yang kita tak tahu yang kita nak kena tambah nanti. Alright, so sebab kat sini dia guna perkataan only, L in laptops and tablets only. Laptops and tablet only dekat bahagian ni. Okay, laptop and tablets only. So kita masukkan value dia, laptops and tablets only is 4. Okay, kemudian 50 student have both mobile phone and laptops only. So yang ni dia ada tambah lagi, X. Alright, so sini apa ni, P intersection L. Okay, so this one is 50. Okay, and then 5 student have both phone and tablet only. Phone and tablet only, dia ada tambah lagi dengan X yang kita tak tahu bilangan dia. Alright, so that one, phone and tablets only, so this region is 5. Okay, alright, and then kita dah ada this value. Okay, jadi kita boleh cari untuk this region berapa value dia. Okay, caranya kita kena tolak lah. Okay, alright, kita kena tolak kan. Okay, macam mana nak tolak tu. Okay, okay, saya cikgu tukar sekejap. Okay, sekejap lah. Oh, okay, ada information lagi kat sini, sorry. 83 students have mobile phones only. Ha, tu cikgu rasa macam tak cukup information tadi. 83 student have mobile phones only. Dia ada phone sahaja. So yang ada phone sahaja is this side. Okay, that region. Okay, so yang kat situ ialah bilangan dia is 83. Okay, 83. Okay, so actually based on this apa yang awak dah masukkan dalam Venn diagram, awak dah boleh kira berapa jumlah tempat-tempat lain tu. Okay, okay, cikgu tunjuk contoh saja. Sekejap awak akan continue sebab sekarang dah 11.35. Okay, okay, untuk phone. Okay, kat sini awak dah ada untuk phone total dia 155. Okay, NP is 155. Actually awak boleh cari value X. Okay, boleh jawab soalan A. Untuk question A tu. Okay, sebab total yang dalam P ni, total ni akan dapat 155. Okay, so awak tulis untuk A, 83 plus 50 plus 5 plus X is equals to, totalnya ialah 155. Okay, and then you solve this equation, awak tambah lah. Okay, 83 plus 50 plus 5, 83 plus 50 plus 5, 138 plus X. Means that now you apply linear equation. Dalam ni awak apply knowledge of
the concept of linear equation. Okay, and then you can find value x. Okay, 155 minus 138. So dapat 17. So yang ada ketiga-tiga device, yang ada phone, laptops and tablet is 17. Okay, alright. And then maksudnya kat sini dah dapat dah value dia. X is equals to 17. Okay, then awak boleh lah, actually awak dah boleh cari dah berapa yang ada laptops only, berapa yang ada tablets only. Okay, alright. So nanti awak cuba cari lah. Nanti habis habis meet ni awak cuba cari. Okay, dan kemudian awak cari, awak tengok balik question B, the total of student who do not have any of technology device. Okay, macam mana nak cari? Bila dah tahu, okay, bila awak dah tahu value kat sini dan value kat sini, cikgu namakan lah, cikgu ni tunjuk value kat sini, value kat sini. Apa dia cikgu ni? Okay. So yang ni saya letak sebagai Y, sini saya letak sebagai Z. Bubuhlah unknowns, right? You find value Y dapat berapa, you find value Z dapat berapa. Okay, kemudian awak totalkan. Awak totalkan jumlah untuk P union L union T. Pulut. Nampak macam pulut dah. Okay. Okay. Kira berapa jumlah dia. Dah dapat jumlah tu. Okay. Katakan cikgu letak sebagai A lah kat sini. Jumlah A ni awak dapat jumlah A. Alright. Yang 200 ni minus dengan jumlah A tu. Okay. Alright. Nanti cuba tengok. Lepas habis meet ni cuba tengok. Pastikan awak cuba fahamkan. Alright. So itu sahaja untuk meet hari ini. Okay. Lepas awak dah tengok, awak dah cuba fahamkan this example, awak buat self-practice 4.1C. Okay. Tak apa, ambil masa. Tak apa untuk buat 4.1C ni. Nanti cikgu akan create assignment untuk Google Classroom lah cikgu. Semalam tak buat lagi. Tak sempat lagi nak buat. Okay. Nanti cikgu dah buat, nanti cikgu akan maklumkan dalam group. Okay. Selesaikan dulu. Tak apa, buat je dulu. Apa-apa masalah boleh tanya dalam group nanti. Okay, ada Trivikram tulis apa tu? Cikgu baru tengok. 65 minus 50. Refer tu kepada apa tu? Tak apalah nanti. Tadi cikgu tak tengok bahagian chat lah. Minta maaf. Okay. Terima kasih. Terima kasih semua. Okay. Kita akan jumpa lagi untuk next class. Okay. Bye. Ya, sama-sama. Ya, sama-sama semua.